Polis mengklasifikasikan semula kes kekecohan yang berlaku di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 29 Jun lalu mengikut Seksyen 188 Kanun Keseksaan. Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Khan berkata ia susulan tidak memberi kerjasama kepada penjawa awam berbanding siasatan mengikut kertas enkuari polis KEP. Menurutnya, kertas siasatan sudah dilengkapkan dan dirujuk ke pejabat peguam negara. Kejadian sebelum ini tular selepas seorang menteri didakwa menceroboh masuk ke Balai Ketibaan Antarabangsa KLIA. Tindakan dilakukan bagi membebaskan seorang pelawat Cina yang ditahan Jabatan Imigresen. Kes kemudiannya diakui Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong King Sing. Namun, beliau menyangkal dakwaan cuba melepaskan pelawat berkenaan. Menerusi kenyataan media, beliau mempersoal siapa sebenarnya menyalahguna kuasa dalam kejadian dan itu, sama ada beliau ataupun pegawai imigresen bertugas. Turut didedahkan pembongkaran budaya rasuah dalam kalangan pegawai di pintu masuk negara. Kejadian kemudiannya disiasat Jabatan Imigresen menerusi kenyataan ketua pengarahnya Datuk Ruslin Yusuf.